all, saya nak tunjuk you all cara discuss, okay, soalan tutorial matematik in WhatsApp group. Okay, pertama kita ambil contoh daripada kelas awak, group 1 dia 3-6. Okay, contohnya topik 9, tutup 4 ada 7 soalan. Tutup 5 hingga 7 ada 6 soalan. So, di sini kawan awak terlahir di sini, satu orang satu soalan. Okay, due date Tuesday adalah 8 malam. So, dia dah bagi instruction kepada kawan-kawan supaya you kena submit dalam WhatsApp group. Okay, pada hari Selasa, selewat-lewatnya 8 malam. And then, dia akan buat list nama lah. Okay, 3 bilangan pelajar tersebut, okay, kurang daripada bilangan soalan. Contohnya, bilangan pelajar dalam kumpulan ni cuma ada 10. Tapi soalan ada 13. So, maybe ada 2 orang, okay, perlu buat soalan lebih daripada 1 soalan. Contohnya, si Hamid di sini, Leyi akan jawab soalan nombor 6, tutup 4 dan tutup 5 hingga 7. Eh, you kena pastikan semua pelajar mesti menjawab soalan. Eh, mesti pilih soalan. Kemudian, you dah decide kan? Kena hantar hari Selasa sebelum 8 malam. Okay. Bila you dah decide hari Selasa sebelum 8 malam, maksud dia every student, kalau ada 10 orang dalam group tersebut, setiap 10 orang tersebut kena submit solution dia. Okay. So, you kena buat rotation lah. Contohnya, satu group tu akan ada 2 orang yang tolong semak untuk minggu ni. Mungkin minggu depan atau tutor yang lain, orang lain pula semak. So, you kena pastikan semua jawapan you adalah betul. Okay. Jika tak faham, okay, step yang keempat tak faham ataupun confused, okay, ataupun maybe soalan awak tu akan ada kesilapan, bertanya and discuss dalam group WhatsApp tersebut. Contohnya yang ni, ini bahasa you all kan? Dia bagi tahu jawapan kawan awak ni terbalik. Okay. So, dia akan betulkan. So, ini adalah discussion among your friend. Selepas semua pelajar telah menjawab dan telah menghantar dalam group WhatsApp, apa yang you perlu buat? Step terakhir, tick. Jika dia telah settle. Contohnya nombor 1, Danish. Danish telah hantar dan jawapan dia betul. So, kita tick. Amanda belum tick lagi. Maksudnya, maybe Amanda belum submit lagi jawapan dia atau tengah buat pembetulan. Okay? Jika telah ditanda, tick. Maksudnya, awak baru post dalam Padlet. Lagi mudah untuk disemak. Itu sahaja. Thank you.